Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ya hayu ya qayu ya mzal jala'i wal ikhram. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Makin kuat suara dia. Makin kuat suara dia. Makin lagi kau bunyikan lagi ya. Kau nak main-main betul dengan aku ah. Jangan banyak main dengan aku. Kau nak tunjuk, kau tunjuk. Jangan sampai aku tangkap kau. Tarik rambut kau lagi. Ha? Setakat suara mengilai pun macam pondan. Mari. Setakat suara mengilai buat apa? Mari, kalau kau betul-betul kau dikasih kau tunjuk. Tunjuk. Jangan main suara. Jangan main suara doang. Mari. Mana kau? Bismillahirrahmanirrahim. Bunyi, aku bunyi suara panggil aku, geng. Hadir? Ke depan, fokus ke depan. Nampak macam ada gelibat depan tu. Belah mana lah? Allah Akbar, aku dengar suara mengilai. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar. Subhanallah, subhanallah. Hadir? Hadir? Depan tadi ada merangkak, geng. Kat belah mana? Belah mana, geng? Belah mana? Ikut track. Wih, korang cakap bunyi kat depan. Ada suara kat depan. Ya Allah, ya Tuhanku. Korang nampak macam mana, geng? Bentuk dia macam mana, geng? Bentuk dia. Bentuk dia macam mana? Warna apa? Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hei! Kau! Siapa lah? Hadir! Hello? Mana kau? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Assalamualaikum, tunjuk! Allahu Akbar, bunyi suara weh. Mana? Hello? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Allahu Akbar. Wih, wih. Ya Allah, ya Tuhanku. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Aku subhanallah. Weh, aku nampak weh. Ada benda datang. Memang ada kat atas, geng.
Memang nampak dekat atas ni. Subhanallah, subhanallah. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Hati-hati, tengok sekeliling. Tengok bawah sekali. Guys, jadi jadi scary sikit jalan dia, geng. Assalamualaikum. Allah Akbar. Assalamualaikum. Bunyi suara belah sini. Aku jalan perlahan-lahan ni, Mat. Ready make up, eh. Nak naik ke atas ni makan. Weh, bila nak masuk angin kuat gila ni, Mat? Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, hitaku. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Salamun ala Sulaiman fil alamin. A'uz bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Dengar suara menangis, Mat. A'uz bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ya hayu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Innama amruhu iza arada syan yakhula lahun kun fayakun. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah Akbar. Dengar. Tujuan. Eh. Eh, balai. Kau. Mari sini. Oh, bunyi suara ke atas. Bunyi suara ke atas. Dengar. Bunyi suara azan ah. Ramai bunyi suara macam ramai. Bunyi suara macam ramai. La ilaha illallah. Keliling kau bunyi suara. Bunyi suara ramai, Mat. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku tahu kau ada dekat sini. Berapa ramai sekalipun kau. Berapa ramai sekalipun kau, tetap ku nanti-nantikan, Waijin. Aku rasa tak sedap hati nak naik ke atas ni, geng. Aku rasa tak sedap hati naik ke atas ni. Sekejap, aku main bawah dulu, geng. Aku try. Aku ikutkan geletak hati aku. Aku ikut geletak hati aku ni, geng. La ilaha illallah. Ya Allah, ya Tuhanku, selamatkanlah aku, ya Allah. Ya Allah, selamatkanlah aku, ya Allah. Aku mohon padamu, ya Allah, selamatkanlah aku, ya Allah, dalam perjalananku, ya Allah. Tinggi ni, Mat. Tak dinampak bola-bola api datang, eh. Allah Akbar. Hello? Mana kau? Bunyikan suara kau. Okay? Mana kau? Dengar suara, dengar. Kalau dengar tak apa yang saya dengar, geng. Hei! Mana kau? Lagi, berikan aku petanda, Waijin. Kau jangan main belakang-belakang aku, eh. Kau jangan main-main dengan aku. Aku cakap satu, jangan main-main dengan aku. Hello? Okay. Lagi, berdiri depan mata aku, Waijin. Astaghfirullahalazim. Ya ilaha illallah. Geng, ada satu benda dekat dalam, geng, eh. Korang boleh tengok sendiri, geng. Tengok. Datang dekat, dia datang dekat. Allahu Akbar. Subhanallah.
Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Okey, daripada belah sini, geng. Daripada belah sini. Daripada belah sini. Okey. So. Siapa nampak? Mana kau? Tengah pergerakan, Mat. Okey, kita naik perlahan, geng. Mana kau? Okay, kita naik perlahan. Mana kau? Ada benda yang tengah perhatikan saya. Ada benda yang perhatikan saya dekat semak tu, nampak? Okay. Astaghfirullahalazim, Allahu Akbar. Allah Akbar. Binatang ke apa, tapi sangat-sangat besar, geng. Dia tengah tunggu kat situ, geng. Betul-betul tunggu kat situ. Kalau kau perhatikan, dia akan bergerak objek semua benda, ya. Kalau betul-betul kat situ, asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna rasulullah. Gerakkan. Kaf, hai aisyat, datangkanlah aura negatif kalian. Allahu sifatullah, wujudullah, zatullah, marifatullah, kun fayakun. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Gerakkan sekuat-kuatnya, datanglah apa jua sekalipun keadaan. Okay. Ada satu pokok goyang kat pasal ni. Nampak? Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. La takhudhu sunatu wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladzi yashfa'u indahu illa bi iznih. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. Okay, geng. Angin kuat, geng. Angin kuat, eh. Apa? Apa? Harif. Tengok. Mana tengok? Mana kau? Weh, ada bunyi suara orang ni, weh. Ada bunyi suara orang, weh. Dekat atas. Ada benda datang, wei. Ada benda melintas. Siapa nampak tadi ada satu api melintas? Ya Allah, ya Tuhanku. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya Allah, takut naik tak naik, ya? Naik, naik, naik tak. Naik tak, naik tak, naik tak. Dua kali dia bagi nampak api. Hati-hati. Hadir. Hadir. Allahu sifatullah. Wujudullah, zatullah, ma'rifatullah, kun fayakun. Keluar! Keluar! Wish. Wish. Astaghfirullahalazim. Betul lah, geng. Mari. Betul-betul ke atas lah, geng. Aku tarik dia datang sini. Okay. Auzubikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ya hayu ya khayyum ya zal jalali wa ikram. Aku panggil, bukanlah ku seru, bukanlah ku puja. Inilah cara untuk memanggil kalian. Dengarkanlah tujuh panca indera bisikanku. Hadirlah di kau dengan kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu Akbar.
Allah. Astaghfirullahaladzim. Kita naik pelalahan, geng. Kita naik pelalahan. Tinggi, weh. Ya Allah, ya Tuhanku. Ya Allah, ya Tuhanku. Ya Allah, ya Allah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Geng, aku rasa aku tak sedap hati lah, geng. Berat betul badan aku nak naik ni, geng. Hello. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Berikan petanda pada kuai jin. Adik. Dengar suara bu. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Subhanallah, wey. Binatang ke apa ni, wey? Wey, binatang ke apa ni? Ya Allah, ya Tuhanku. Tak bergerak pun. Wey! Wey, hilang sekali mata, mat. Ya Allah, ni apa benda, ha? Cuma tak apa dia. Tak apa, tak apa, tak apa. Aku rasa beruang lah, weh. Hey, bunyi suara orang bagi salam ni, Mat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Weh, tangki ni scary, weh. Sumpah scary. Assalamualaikum ya ma'asyar jin. Ku panggil dengan bismillahirrahmanirrahim. Maka dapat malah kalian. Angin tiba-tiba datang kuat. Allahu sifatullah wujudullah zatullah marifatullah kun fayakun wey. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Hello. Wih, netap baru. Allahu Akbar. Mata merah, weh, kepala. Macam mana jalan lubang nak masuk dalam ni, ha? Tak pening, weh. Kepala aku pening. Kepala aku pening, weh. Subhanallah. Subhanallah. Asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna rasulullah. Asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Ya Allah, bagi aku tahan loh. Kepala aku jadi macam nak berjalan, dia nak berjalan berubang ambing tau. Ambil nafas dulu.
Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Auzubikalimatillahi tammati syarri ma khalaq. Auzubikalimatillahi tammati syarri ma khalaq. Cukup. Aku tak buka empat penjuru pun, geng. Tengok. Fuh, gila lama. Seret badan aku, weh. Aku tak buka empat penjuru pun lagi ni. So aku kena cari. Aku nak turun daripada tempat ni. Sebab aku nampak dekat atas ni ada something yang cuba dekat dengan aku. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akash Akash datang kepada aku. Aku panggil nama. Akash Akash datang kepada aku. Aku panggil nama. Astagfirullah. Allahu Akbar. Ada orang benda mengikut aku lah. Tarik nafas, minum air, air kat dalam beg. Ada benda mengikut aku. Satu. Dua. Allah Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya khadamu khadam. Ya khadamu rah. Ya khadamu jasad. Ya rijal gaib hadir. Geng, korang dengar tak apa aku dengar? Dengar tak? Mana tempat semalam lah? Dengar? Kau dengar tak? Weh, aku rasa aku tak pernah lalu jalan ni. Semalam aku ikut jalan mana lah. Sumpah weh, scary. Aku tak ingat lah jalan ke makam tu mana lah. Mana jalan makam tu lah? Okey, ni tangki. Oh, mana dia belakang? Aku bunyi suara berzikir. Aku bunyi suara berzikir, Mat. Tak boleh ikut sembarangan tempat, geng. Bahaya. Ramai. Ya Allah, ya Tuhanku. Pada benda ini adalah makhluk gaib. Datanglah angin sekuat-kuatnya. Dengan izin Allah yang maha kaya, yang maha berkuasa. Datanglah kepadaku. Datanglah. Tunjukkan dekat mana ia berada. Kalau dia di darat, maka engkau timbulkan. Okey. Belah sini. Bunyi suara lagi. Kalau ia di atas, maka kau turunkan. Kalau ia berada di tempat kawasan denganku, maka muncullah di manakah ia. Okey, geng. Hati-hati, geng.
Kita kena berhati-hati. Okay, terima. Okay. Ya Allah, kita aku selamatkan aku, ya Allah. Innahu min Sulaiman. Wa innahu bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Okay, ni ada kubur lagi. Ada kubur sini. Inilah makam-makam pahlawan kita. Makam-makam pahlawan kita yang ditinggalkan. Diorang ni datang kat sini untuk mengambil kesempatan untuk minta nombor ekor. Siapa-apa kita cakapkan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Engkau letakkanlah arwah-arwah ini di kalangan-kalangan orang yang beriman dan haramkanlah api neraka kepadanya dan cucurilah rahmat kepadanya. Dengar. Bunyi suara kat dalam ke? Cepat belang weh. Dekat semak tu. Dia bukan belang. Dia hitam-hitam. Nampak? Ada yang nampak macam kaki. Nampak? Aku dah cakap lah. Binatang, Mat. Binatang ni. Binatang. Weh, binatang, weh. Astaghfirullahalazim. Hey. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah. Hey. Hadan. Allahu Akbar. Hadan. Subhanallah. Subhanallah. Wei, ke atas nampak. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allah. Shit. Angin makin kuat.